Kak. Adi ada apa belum? Dah. Hah? Dah. Gak perinjau? Belum. Ham? Men? Iya. Men dapat dia tak? Tak. Men hamba. Cuba lagi men eh. Jam naik jam. Gerak. Cepatlah. Ayah, assalamualaikum guys. Welcome back to channel Cemboy. Cemboy tulang pasar. Gerabat. Hai mama. Hai Ani. Cem. Hai mama. Cem. Okey tak? Cemnya tular rusuk. Dah sikit apa? Guys cakap kan, itu alasan Cem nak ponteng tu. Betul? Tak. Ha? Tak. Koman kan Cem? Sikit sakit apa? Betul pun kan? Bukan alasan. Tengok sakit-sakit pun Cem sekolah kan? Ha. Mana ada tadi kalau melompat? Guys ni ingat apa? Kan? Kak, Adi dah dapat belum? Dah. Ha? Dah. Dah perinjau? Belum. Faham? Men? Ya. Men dapat dia tak? Tak. Men hamba. Cuba lagi men eh. Papa tak main dengan papa. Ha? Papa tak nak buat apa pun. Papa penganjur. Cem, Cem dapat dia apa? Sakit? Okey guys, untuk pengetahuan korang, hari ni hari Jumaat. So lepas Jumaat ni, kita akan bergerak pergi ke Kemaman, Terengganu. Sebab besok Gaban ada join event motocross di Kemaman. So kepada peminat-peminat sukan lasak, jumpa Cemboy di mana Cem? Kemaman, Terengganu. Ha. So Gaban ada join juga event tu, tapi tak adalah join apa? Kategori yang hebat-hebat. Kita masuk kategori cacak ayam je. Saja panas-panas badan kan. Ha. Nanti Gaban akan buat video kita on board semasa Gaban berlumba. So, kakak ikut tak? Tak. Kenapa tak ikut? Sebab tak boleh ikut. Kalau mama ikut je. So, kakak Yasmin tak ikut sebab dia kena pergi sekolah petang. Bye. Sekejap, jap. Main sekejap. Ya. Ya. Bye. Hai. Hai. Bye Cem. Okey tu, okey. Okey, Cem. Cem tak dengar. Okey guys, alhamdulillah selesai menghantar anak-anak ke sekolah pagi. So, insyaAllah petang ni lepas Jumaat Gaban akan bergerak ke Kemaman, Terengganu. Gaban ada mengambil bahagian kategori enduro sahaja. Tak main kategori motocross lah. Dah tua-tua ni tak ada main motocross guys. Nak jaga pinggang. Enduro pun kita nak pandai-pandai badan, nak sonok, nak buat video, konten kan. So, siapa yang join event tu, nanti kita lepak-lepak lah, healing-healing kan. Santai, borak-borak, bergambar-bergambar sikit. InsyaAllah, hari Sabtu pagi Gaban punya kategori. Apa dia buat? So, jumpalah di sana. Gaban sabar nak pergi dengan ni bukan apa. Nak makan kopi leko. On the way pergi tu nak singgah, nak makan patin terpoyak. Oh, memang best. Sedap, insyaAllah. So, doakan keselamatan kita orang pergi dan balik. Dan Gaban juga doakan korang semua semoga sihat sejahtera, dimurahkan rezeki, dimudahkan segala urusan. InsyaAllah. So, sekarang ni Gaban nak pergi jogging jap, panas-panas kan. So, untuk persiapan motocross kali ni, Gaban tak ada buat apa-apa sangat. Practice pun tak, apa pun tak. Rasanya last Gaban main motocross yang secara officialnya pada tahun 2016. So, sekarang 2024.
Dengan dalam berapa tahun? 8 tahun juga ah. Tak join event motocross ni. Tapi tak apa, kita bukan nak berlumba nak menang, kita nak santai-santai, nak jumpa kawan-kawan lama kan. Ha, nak borak-borak. Dah lama sangat tak join event-event motocross ni. So ini pun sebab kawan Gaban lah. Sibuk sangat. Sibuk sangat nak suruh Gaban join kan. Ha, dia sediakan motor apa semua. So motor apa yang Gaban bawa kali ni, korang kena stay tune, nantikan videonya. So Gaban pergi jogging dulu, papahan nanti kita roja. Okay? Ciao. Okay guys, alhamdulillah selesai Gaban punya exercise. Hari ni buat 5 kilo je. Hari ni kita buat 5 kilometer je. Sebab nanti lepas Jumaat kita nak gerak pergi ke Maman. Kang letih guys. So insyaAllah kepada siapa yang join event dekat Kemaman, nanti kita boleh lagi berjumpa, berlepak kan, bergambar. InsyaAllah Gaban pergi dengan Cemboy, dengan Mel juga, dengan Mama. Kakak Yasmin tak dapat ikut sebab dia tak boleh ponting sekolah agama. Sebab dia hari Isnin minggu depan dia ada periksa besar. Ha, jadi dia tak boleh ponting. So Kakak Yasmin kena tinggal, lepak dengan Ambah dia. So alhamdulillah, dah selesai kita punya exercise. Lepas tu kita nak pergi cari sarapan pagi jap. Lepas tu nak cuci kereta. Kita nak servis-servis kereta sikit. Maklumlah kita nak jalan jauh kan. Jalan jauh. Mesti kena prepare baik-baik sikit. Kalau takut nanti ada apa masalah tepi jalan. Letih guys. So kepada siapa yang berhampiran di tempat yang Gaban nak pergi ni, Kemaman, korang bolehlah suggest kat mana makan sedap, popol ekor sedap, patin tempoyak. Favorite Gaban patin tempoyak guys. Mana ada pot patin tempoyak dekat R&R ke, kat kedai dekat kampung-kampung ke, korang boleh hello lah. Boleh komen di bawah, boleh suggest Gaban sarapan pagi kat mana, makan tengah hari kat mana kan. Apa-apa yang menarik lah kat Kemaman, korang boleh suggest Gaban. InsyaAllah nanti Gaban sampai. Dengan sotong goreng tepung. Biasanya kalau dekat Terengganu ni, sotong goreng tepung memang popular. Tapi itu dekat Kuala Terengganu. Itu dekat mana? Dekat apa namanya, tepi pantai tu. Gaban pun tak ingat. Jadi kalau dekat Mama ni mungkin ada kot kan. Sebab Gaban tak tahu. Sekiranya kalau korang tahu, korang boleh komen di bawah. Sajet Gaban. InsyaAllah. Apa-apa yang menarik lah, kongsikan. So, kejap lagi kita nak pergi hantar kereta servis. Lepas tu nak bercuci. So, semayang Jumaat. Balik semayang Jumaat, kita terus gerak lah. Pacak pergi ke Kemaman Terengganu. Dah lama rasanya Gaban tak pergi Terengganu ni. Tidak, ada je event sana, event sini kan. Jadi ini agak rasa macam janggal juga, sebab lama tak keluar. Tapi apa-apa pun, pada siapa yang nampak Gaban nanti tegur-tegur lah, nampak Cemboy ke, nampak Mel ke kan, nampak Gaban dekat R&R ke apa, tegur-tegur, hello-hello, lepak, tak ada hal, kecil pun masalah. Jadi rasanya sampai sini dulu. Apa-apa nanti korang hello ataupun komen di bawah, okey? Jumpa di sana, insyaAllah. Terengganu Kemaman. Terima kasih kerana sudah menonton. Assalamualaikum. Bye-bye. Selamat pagi kepada Atuk Saleh.